Arriba. Ultra kill. Massive kill. Wow. Tok lah, tok lah. Landin. Landin satu depan kau tu. Landin apa? Headshot. Top kita. Top, top dia ada satu referee kau apa? Fire in the hole. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Bawa, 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 kiri, bawa kiri. Bawa kiri. Terbalik kau dia, terbalik kau. Boom. Terbalik kau dia. Wut, wut, wut. Double kill. Di kanan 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 kanan. Dah dah dah. Eh mana siapa kill? Alah lu. Tak kita dia. Tak kita. Flag taken. Flag returned. Headshot. Wood kita. Eh kanan kanan kan. Kanan kau. Kanan kau. Kanan kau ada. Kanan kau, dapat, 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 dapat. Nice. Excellent. Tu, house bottom dia. Hulu. Hey. Tau, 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 tau. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi apa? Depan kau. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Double kill. Fire in the hole. Headshot. Arrow pushing. Tau dia tu.
taken. I put them. Fire in the hole. Flag return. Babi pusing fu. Aku lupa babi. Pandai kau betul kan? Shot sangat. Tak dia, tak dia, tak dia. Eh, aku dalam air, babi. Mak. London. Shop kiri ada apa? Ni kat ni. Kitchen kita. Rumah kita. Headshot. Fire in the hole. Ada apa? Ada apa? Double kill. Victorious.